Tipsnya adalah anda perlu beri produk dan servis anda secara percuma kepada orang ramai. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagi. Right, terima kasih kepada mereka yang sedang live dengan saya tengah hari ini dalam 1:30. Sekarang ni 1:35 tengah hari. Terima kasih kepada yang live dengan saya. Komen di bawah siapa anda, dari mana anda datang. Alright, supaya saya tahu siapa yang sedang live dengan saya. Okay, alright. So sekarang ni, okay, ada 3 orang yang sedang live. Dan keep on growing. Thank you very much. Alright, terima kasih kepada mereka yang live. Alright, so kat sini komen, share dan tag kawan-kawan untuk menang hadiah. Alright, so make sure anda komen, share, tag kawan-kawan untuk menang hadiah. Alright. So hari ni punya topik very simple, tidak simple tapi ia sangat crucial, sangat penting untuk anda yang buat perniagaan online. Alright, so saya akan sentuh lagi topik ni, extension of topik yang kita bincangkan last week. Macam mana untuk meningkatkan bisnes anda di online. Okay, alright. So sebelum tu, komen di bawah supaya saya tahu siapa yang live dengan saya. Alright, Samsiah is watching. Yes, terima kasih. Pagi. Alright, siapa lagi ni? Telefon saya. Sekejap saya buka dulu. Okay, so siapa lagi yang sedang live dengan saya. Alright, komen dah ada 5. Okay, Nur Sakinah, pagi. Yes, Muhammad Zaki, pagi. Mazni, yes, pagi. Cik Nurul, pagi. Okay, thank you very much yang live dengan saya. Untuk anda menang hadiah, insyaAllah anda boleh komen, share dan tag kawan-kawan anda. Right? Okay, biasalah hari-hari weekdays ni, lepas tu hari kerja pula, and then hari puasa pula, saya tak pastilah ada orang yang melihat ke tak. Alright, so by the way, klik share supaya lebih ramai kawan-kawan kita, ajak kawan-kawan kita untuk bersama dengan kita. Boleh-boleh? Klik share, alright? Baik, so topik saya hari ini adalah untuk saya share kepada anda. Alright, share kepada anda bagaimana untuk anda meningkatkan jualan bisnes online anda. Alright? Dan topik ini sangat penting. Saya pernah menyaksikan satu bisnes yang menggunakan tips ini dan alhamdulillah selepas bisnes ini menggunakan tips yang bakal saya ceritakan kepada anda, dia punya bisnes, beliau punya bisnes grow yang sangat cepat. Right, saya saksikan daripada hari pertama beliau buat bisnes beliau. Right, saya akan ceritakan macam mana step yang beliau buat. Okay, pada hari pertama sampailah sekarang, so produk beliau dah berusia hampir 3 ke 5 tahun, saya lupa dah. 3 wajib, sampai ke tak 5 tak pasti. Okay, tetapi alhamdulillah daripada hari pertama saya tengok perniagaan beliau sampai sekarang memang betul-betul meletup disebabkan menggunakan satu teknik ini. Okay, alright. So sebelum saya pergi lebih jauh, terima kasih kepada yang sedang menonton. Klik share dan komen di bawah supaya saya tahu anda sedang melihat dan anda berpeluang untuk menang hadiah misteri yang saya akan bagi. Alright, tim saya akan bagi. Okay, baik. So, apakah teknik yang anda boleh guna untuk anda melariskan jualan anda di online? Alright? So, salah satu yang saya suka untuk buat adalah untuk anda dapat sesuatu daripada customer, anda perlu bagi dulu pada customer. Jangan kita ni asyik meminta-minta je. Kita pun, bila kita menjual, kita kena bagi sesuatu dulu kepada kita punya customer. Okay? Alright? So, apa yang kita nak bagi sesuatu tu? Nak tahu tak? Siapa nak tahu, komen di bawah nak tahu. Saya akan bagi tahu kepada anda apakah cara untuk meningkatkan sales anda. Kena bagi dulu. Bagi apa? Saya akan bagi tahu. Komen di bawah, saya nak tahu, supaya saya nak tahu ada tak orang nak tahu. Kalau ada nak tahu baru saya cerita. Kalau tak ada nak tahu tak apalah. Okay, alright. So basically benda ni akan membantu anda. Okay, okay, baik. Yes, Hanafi pagi nak tahu. Yes, Nur Sakinah nak tahu. Okay, terima kasih. Okay, apakah teknik baru 2-3 orang ya? Adila nak tahu. Yes, Nakiuddin nak tahu. Thank you very much. 20 orang yang live dengan saya. Walaupun tengah hari bulan puasa, masih ada lagi orang live dengan saya. Thank you very much. Okay, alright. Madia, thank you very much sebab join. Nampak sangat boring tengah hari ni. Okay, Kak Na, saya nak tahu. Zaki, alright. Thank you very much. Okay, baik. So, dah ramai orang nak tahu, saya akan bagi tahu kepada anda. Okay,
By the way, klik share supaya lebih ramaikan kawan kita. Bantu saya untuk lebih ramaikan kawan kita untuk tengok live kita hari ni. Boleh-boleh? Bantu saya klik share je. Right? Ataupun tag kawan-kawan anda. So, saya melihat satu bisnes yang waktu tersebut, tahun, kalau tak silap saya, bisnes tu launching pada tahun 2012. Okay? 2012, waktu tu tak ada orang yang kenal brand tersebut. Okay? Tidak ada orang yang kenal brand tersebut. Okay? Saya ada benda tu, tapi ada dalam saya punya office. Alright? Tapi tak apa. Buku tersebut, kawan saya, beliau menjual satu buku tau. Buku tu namanya Mudahnya Menjemput Rezeki. Buku tu namanya Mudahnya Menjemput Rezeki. Right? So, dalam buku tu, saya baca dan kandungan buku tersebut sangat bagus. Right? Cumanya, kita nak cerita, kita nak bongkar, kita nak hack bagaimana penulis buku tersebut, iaitu Ustaz Fathuri Salahuddin, menjual buku tersebut sehingga hari ini buku tersebut adalah best seller di mana-mana tempat sekalipun di dalam Malaysia. Dan buku tu sekarang dah pun masuk ke negara-negara luar selain daripada Malaysia. Okay? So, buku tersebut saya tengok, alright? Dan saya melihat sendiri bagaimana proses jualan tu berlaku. Right? So, bagaimana Ustaz Fathuri menyebar luaskan penggunaan ataupun orang yang beli buku tersebut. Okay? So, first step adalah apa yang beliau buat adalah beliau buat program. Okay? Beliau buat program offline, okay? Untuk end result dia, buku tersebut terjual. Okay? So, katakanlah anda ada satu produk. Produk apa? Katalah produk ni. Okay? Produk ni. Okay? Anda perlu buat ini cerita yang kalau nak buat. Okay? Tapi tips yang best saya letak kat belakang. Boleh-boleh? Supaya anda yang bersama live dengan saya sekarang ni, right? Anda stay dengan saya sebab tips yang paling best saya letak kat belakang sekali. Hujung rancangan. Baru saya cerita tip last. Okay? Tapi tips yang pertama adalah, okay? Komen dekat bawah kalau anda faham apa yang saya cakapkan sekarang ni. Okay, tips yang pertama adalah untuk jual barang. Untuk memudahkan anda jual barang, anda kena organize satu event. Ini cara yang dibuatlah dulu. Beliau buat organize satu event untuk tempat-tempat yang orang dah pun berkumpul. Gitu. Alright? Contoh dia macam ni. Contoh dia. Waktu tu kami nak jual barang tu. Okay, kami nak jual ni tersebut. Okay? Alright? Barang tersebut. So, kami akan cari tempat-tempat lokasi di mana orang berkumpul. Di mana orang berkumpul di tempat tu. Contoh, kami pergi ke kawasan sekolah atau kami pergi ke universiti-universiti, politeknik-politeknik dan sebagainya. Okay? Dan kami akan anjurkan satu ceramah ringkas. Ceramah ringkas bukan nak jual barang tu, tapi yang berkaitan dengan barang tu. Contoh dia, kalau anda buat, contohlah perfume. Contoh perfume kan. Anda buat pergi ke universiti, okay? Universiti atau tempat tempat orang berkumpul, jabatan kerajaan dan sebagainya, anda bagi tahu kepada pengarah tempat tu atau koordinator tempat tu, saya nak buat satu program, contohnya ceramah berkaitan dengan kalau ni apa, kecantikan diri, bukan kecantikan diri, grooming. Ceramah berkaitan grooming. So nak jemput semua orang datang percuma. Bila you organize event macam tu, basically anda ada, pertama, ada crowd. Faham tak? Ada crowd. Ada orang yang datang. Bila ada orang datang ramai-ramai, anda bagi, yang kedua, bagi content. Bagi content. Macam mana nak grooming? Ni contoh lah, saya bagi contoh. Contoh ni perfume lah, contoh perfume kan. Anda bagi content. Bagi content macam mana? Content ni berkaitan dengan macam mana untuk anda jadi nampak cantik. Baju, pemilihan baju macam mana dan sebagainya. So, orang kata, oh, baju warna merah tak boleh pakai dengan seluar biru eh. Tak kena eh. Tak kena. Sebab apa? Baju merah kena pakai dengan seluar color koko, color coklat baru masuk, contoh. Kena pakai dengan seluar jeans, contoh. Kena pakai seluar hitam baru masuk, contoh. Alright? So, daripada situ, anda akan nampak, orang akan dapat some ideas buat grooming. Tetapi, end result dia adalah, anda akan cakap, tetapi, kalau pakai handsome je,
tak bau sedap, tak ada guna. So, memperkenalkan kami punya produk. Contoh macam tu. So, kalau anda guna konsep macam tu, basically, anda akan menarik ramai orang membeli barang anda. Sebab apa? You are in control untuk sales anda. Anda akan buat sales macam tu je. Waktu tersebut. Boleh-boleh? Okay. So, itu teknik yang pertama yang diguna pakai oleh salah seorang sahabat saya, namanya Ustaz Faturi, untuk menjual buku beliau. Waktu tu orang tak kenal pun buku beliau. Kalau masuk ke kedai pun orang tak nak belilah buku beliau. Alright? Tetapi beliau buat arrange satu program untuk ramai-ramai orang dengar content. The word is content, dan content tu menjurus kepada menjual barang beliau. Okay? Alright? Faham? Okay. So kalau kalau anda faham, komen dekat bawah faham supaya saya tahu anda faham. Okay? So mungkinlah tengah hari ni anda rasa macam lemau ke whatsoever, tetapi yes, kalau anda gunakan tips ini dengan izin Allah, you can make money, ladies and gentlemen. Tak semestinya anda pandai bisnes online dan sebagainya. Okay? Tapi ini saya just share. Dia boleh integratekan dalam bisnes online. Nanti kejap lagi, tips yang last baru saya cerita. Okay? Alright. Terima kasih kepada 42 orang yang sedang live dengan saya. Kalau ada soalan, boleh komen di bawah. Nanti kita akan cuba-cuba jawab, insyaAllah. Okay, baik. Faham. Konnichiwa Noir, konnichiwa. Okay, bagus, agent saya pun join. Good, jom timba ilmu. Mustaqim Ahmad, alright, okay. Saya berniaga bunga telur, nak bagi per. Okay, alright. Bunga telur ni untuk apa tujuan dia? Alright, okay, baik. So, apa lagi yang anda boleh buat? Next step, alright. So, next step adalah nak tahu tak? So, next step yang pertama adalah anda anjur organize event di tempat di mana orang dah ada. So, senang. Buying power dah ada mah. Tak payah benda-benda macam. Barang kita nak beli bukannya makhluk lain yang beli tau. Dia mesti manusia juga yang beli. So, kalau anda buat program di tempat manusia ada, definitely anda boleh jual barang tu dengan izin Allah. Okay? Alright. Baik. Nombor dua, cara bagaimana untuk anda meningkatkan jualan anda adalah dengan cara, nak tahu tak? Okay, caranya adalah, soalan apa-apa pun boleh tanya ke? Raimi, tanya, boleh. Nanti kalau boleh jawab, insyaAllah saya akan jawabkan. Okay, saya berniaga G-Shock nak bagi sale gila-gila. Saudara, saudagar Fide, sale gila-gila. Okay, relax, sale gila tak apa, jangan kita yang gila. Okay, so tips yang kedua, macam mana untuk anda meningkatkan sales anda adalah anda, macam mana nak sales anda meningkat? Okay, so bagaimana untuk anda meningkatkan sales? Bagaimana untuk anda meningkatkan sales anda? Tips yang seterusnya adalah, okay, tipsnya adalah anda perlu beri produk dan servis anda secara percuma kepada orang ramai. Okay, so anda perlu bagi produk dan servis anda secara percuma kepada orang ramai. Tu dia. Anda perlu bagi percuma produk dan servis. Jangan takut. Jangan rasa rugi. Jangan rasa macam alamak, kena bagi, kena keluar kos ke. Ya, anda perlu bagi produk dan servis anda secara percuma kepada ramai orang. Okay? Faham ke tak? Kalau faham, komen dekat bawah. Saya akan bagi lanjutan cerita ni. Nak bagi free kepada siapa, saya akan ceritakan. Alright, so bagaimana nak bagi? Ni tips yang seterusnya. Alright, point dia adalah anda perlu bagi produk dan servis anda secara percuma kepada orang yang berkualiti. Okay, so bagi dulu servis dan produk percuma. Alright, soalnya adalah kalau saya bagi produk dan servis percuma ni kepada orang lain, bukankah itu akan merugikan saya? Nampak tak? Ramai orang berfikiran macam tu. Bila bagi free je, dia akan rasa macam, alamak, kena keluar kos, rugi aku. Ni masalah orang kita. Ingat tak? Allah beritahu, kalau kau nak rezeki, salah satu cara adalah engkau kena bagi dulu sedekah. Bila kau bagi sedekah, Allah akan tambahkan 10 kali ganda. Betul tak? So, sama juga dengan bisnes. Apabila anda nak you punya business grow, anda kena bagi barang percuma dulu, alright, kepada you punya bakal customer atau customer sedia ada anda. Bagi barang percuma dulu. Okay? Alright? Soalnya, kalau saya bagi percuma, rugilah saya.
Pertama, buang jauh-jauh perkataan rugi. Sebab apa? Rezeki bukan kita yang tentukan, tapi Allah yang tentukan. Faham? Bukan kita yang tentukan rezeki, kita hanya buat kerja dan Allah akan bagi rezeki. Ingat, konsep rezeki ni sama seperti mana? Lalang. Lalang pernah tengok lalang tak? Lalang ni, kalau kita potong dia naik, betul? Kalau kita potong dan kita racun, dia masih lagi akan naik lalang ni, betul? Disebabkan tu, jangan takut untuk memberi dulu. Sebab apa? Rezeki ni bukan kita tentukan, Allah yang tentukan. Okay? Alright. Soalnya, macam mana untuk saya naikkan sales dengan bagi free product dan service ni? Caranya very simple. Caranya adalah anda kena jawab satu soalan ni. Alright? Satu soalan ni. Soalannya adalah, siapakah orang yang berpengaruh dalam niche mereka, dan kalau anda bagi produk percuma tu kepada mereka, mereka akan bercakap kepada produk anda, akan bercakap feedback, testimoni kepada produk anda, dan akhirnya follower-follower mereka akan beli produk tersebut daripada anda. Faham ke tak maksud saya sekarang ni? Kalau anda nak you punya produk tu cepat jual, okay, point dia adalah anda kena bagi percuma. Two tips bagi percuma, alright? Soalnya adalah nak bagi percuma kepada siapa? You bagi percuma kepada orang yang ada follower ramai. Alright? Tak semestinya, kalau dekat IG dia panggil review kan? Paid review. Tak semestinya anda bagi kepada artis-artis. Tak semestinya juga anda bagi paid review. Tak semestinya. Okay? Anda just bagi pada orang yang ada follower. Ah, okay? Soalnya, siapa yang ada follower kalau bukan artis? Okay, anda kena clear benda ni. Ramai orang disebabkan nak buat tips ni, mereka hanya cari artis je. No! Apabila anda bicara soal orang yang ada follower, kawan anda, cuba tengok dekat Facebook dia. Facebook dia pun ada follower, betul tak? Facebook dia pun ada orang yang follow. Setuju? So, kalau dia bagi tahu kepada dia punya kalau dia bagi tahu kepada dia punya kawan-kawan, letak dekat Facebook, automatically kawan-kawan dia yang lain pun akan nampak you punya business. Betul tak? So disebabkan tu, jangan memilih orang sangat untuk bagi barang percuma. Sebab apa? Benda ni unmeasurable bila anda bersedekah. Bila niat anda untuk bersedekah, you punya produk dan servis, dia unmeasurable. Dia tidak ada konsep yang mana, okay, bila anda bagi barang percuma ni, right, dia tidak ada satu benda yang boleh measure, right? Satu benda yang boleh measure, which is, kalau aku bagi ni, dia mesti dapat balik. Tak. Sebab bila konsep memberi bersedekah ni, katakanlah contoh, anda bagi kepada seorang hamba Allah ni, right? Anda bagi kepada seorang hamba Allah ni, hamba Allah ni dapat produk anda. Tapi, dia bukan orang yang well known dalam masyarakat. Dia juga bukan orang yang terkenal dalam masyarakat. Alright? Tetapi orang yang anda bagi ni, alright? Anda bagi ni, dia ada pak saudara yang mana pak saudara dia ni seorang artis. Contoh. Okay? Anda bagi pada orang lain, tapi orang ni yang tolong anda bagi kepada orang yang ada connection, yang ada follower ramai. Nampak tak? Itu namanya konsep rezeki. Bila anda bagi satu, dia akan datang 10 kali ganda. Dia akan datang 10 kali lipat. Ini rezeki namanya konsep. That's why apabila anda memberi kepada orang lain, the moment you bagi produk dan servis you percuma kepada orang lain, it's unmeasurable. You tak boleh measure benda tu. Sebab apa? Allah janji 10 kali ganda. Alright, kalau kita orang Islam, kita akan percaya Allah janji 10 kali ganda kalau saya bagi benda ni secara percuma. Alright, so that's why jangan berharap sesuatu apabila anda bagi sesuatu pada orang. Alright, unless nak bagi testimoni, nak dapatkan testimoni, that's it, tak apa. Tapi anda cuba bayangkan, kalau anda bagi pada seorang ni, tiba-tiba orang ni, anda kenal dia orang biasa-biasa je, tapi dia ada seorang kawan lain. Kawan ni adalah kawan kepada contohlah yang sekarang tengah top, Fatah Amin. Contoh. Okay?
Anda bagi tahu kawan, dia akan bagi tahu kawan ni. Kawan ni tolong bagi tahu pada Fatah Amin. So Fatah Amin pun try guna. Try guna tiba-tiba berkesan. Fatah Amin pun kata, "Uish, bagus produk ni." Dia pula tolong promotkan. Nampak tak? So bila kita buat bisnes, jangan terlalu business minded sangat. Kita orang Islam, kita percaya Allah akan bagi rezeki. So that's why tips yang saya sangat-sangat anjurkan kepada anda adalah tips yang sangat-sangat saya anjurkan. Ni tiga kali saya ulang. Tips yang saya sangat anjurkan kepada anda adalah you have to give your product or service free to everybody. Okay? Kalau boleh. Alright? You budget certain amount of money, bagi percuma. Alright? In return, bagi testimoni kepada anda. Tetapi, kalau anda bagi produk dan servis anda tip-top condition, paling power sekali, people will talk about your business. The moment people talk about your business, then you have a business. Faham tak? If people don't talk about your business, you don't have business, ladies and gentlemen. You don't have business. Business wujud, salah satu cara adalah dengan people to people. Alright? Mulut ke mulut. Orang bercakap about your business. Okay? Bila orang bercakap about your business, then you have a business. Alright? Macam mana nak suruh orang bercakap dengan business? Sebab nak jual satu barang pun orang nak kena beli. RM100 nak beli. Lepas tu, yang beli pula sikit. Kan lagi senang kalau anda bagi kepada 100 orang, hari ni terus dapat 100 orang yang bercakap kepada mengenai produk anda. Peringkat awal. Okay? So, itu yang kawan saya gunakan. Ustaz Fathuri guna. Peringkat awal dia bagi semua orang percuma buku dia. Which is cost dia tanggung. Alright? Dia tahu, which is apabila bercakap soal rezeki, dia macam satu gelombang tau. Macam ombak tsunami yang datang. Rezeki ni satu benda yang tidak dijangka-jangka, betul? Dia akan datang secara dalam bentuk tsunami. Bam! Macam tu. Dan sekarang ni, buku beliau adalah one of the best seller in Malaysia dan tidak ada buku lain yang boleh lawan buku beliau. Sales beliau beratus-ratus ribu, saya tak silap saya, berjuta ringgit dah. Sale buku beliau. Orang kata buku susah nak jual, babe. Tapi beliau dah pecahkan barrier tu sebab apa? Peringkat awal, beliau bagi secara percuma. Dan orang rasa percuma. Dan beliau pergi ke mana-mana, beliau akan bawa produk beliau. Alright? Katakanlah beliau pergi masjid. Habis je solat whatsoever, beliau akan letak produk tu di masjid. Supaya siapa saja, they can access his product. Tak semestinya bila kita ada produk, kita tak boleh nak orang kena beli je produk kita baru dapat taste the benefit. No, you have to give first before you get. Kawan-kawan, sahabat-sahabat yang saya hormati sekalian, bayangkan kalau produk anda pula produk yang jenis apa? Repeatable. Orang boleh repeat beli. Bayangkan kalau anda bagi percuma, tester dan sebagainya, orang guna dan rasa best sangat you punya produk. Agak-agak dia repeat order tak? Orang akan repeat order you punya barang. That's why jangan takut untuk memberi. You have to be, dia panggil apa ya? Givers gain. Bila kita nak gain something, you have to give first. Right? So that's why tuan dan puan, saya ajak kepada anda, bulan Ramadan, bulan yang mulia ini, jom kita bersedekah. Bukan hanya bersedekah duit, tapi bersedekahlah you punya produk dan servis you. You sedekah kepada orang lain, insyaAllah, saya jamin. Bukan, kenapa saya yakin? Saya yakin, saya jamin you punya rezeki takkan putus. Sebab apa? Bukan saya yang jamin. Saya yakin sebab apa? Sebab Allah yang jamin rezeki tu. The moment you beri, Allah jamin 10 kali ganda. Allah jamin tau, dunia atau akhirat. Tapi dengan disebabkan jaminan Allah tu lah, saya pun yakin untuk jamin anda. The moment you bagi suatu product or service you, then you punya rezeki akan datang berkali-kali ganda. Boleh-boleh? InsyaAllah. Okay. Alright. Yo, sedekah. What you give, you get back. Thank you very much. Nampak? Founder SS pun dah join. Yes. Alright. Jangan pilih orang bersedekah. Okay? Alright? Macam contoh, apa yang anda boleh buat? Kalau anda tak boleh, macam tips yang pertama saya beritahu tadi, anda buat event untuk bagi benefit kepada orang lain. Betul tak? So, kalau anda tak boleh nak buat event, you buat macam Facebook Live macam ni pun boleh. Dah cukup. Buat Facebook Live macam ni, ajak orang untuk anda berkongsi knowledge. Right? Berkongsi knowledge. Anda bagi knowledge yang anda ada, insyaAllah. The moment orang tengok, orang akan dapat value tersebut. Yakinlah. Bila orang lain dapat value, anda akan dapat rezeki yang tanpa disangka-sangka. Okay?
Lagi anda buat bulan puasa ni, lagi banyak rezeki anda berlipat-lipat kali ganda. Boleh-boleh, insyaAllah. Okay, so kalau anda faham, komen dekat bawah, faham topik ini. Alright, topik bersedekah, memberi produk dan servis untuk dapat gelombang rezeki yang lain yang Allah janjikan. Kalau anda faham, komen dekat bawah faham. Flexible Bevita, Bevite, dah buat tapi masih meletup. Masih apa? Masih meletup ke masih belum meletup? That's why apabila kita buat, kita berharap sesuatu, then kita akan cepat apa? Kita akan cepat apa? Kita akan cepat putus asa. Kita bila kita buat sesuatu, jangan cepat putus asa. We do something, when we talk about marketing, ladies and gentlemen, walaupun tak ada result hari ni, dia akan bagi result selepas ni. Itu nama konsep marketing. Contoh, kalau anda tengok, ni saya bagi contoh rare sikit. Kalau anda tengok iklan Mary Brown, contoh Mary Brown kan, Mary Brown, tak semestinya anda pergi makan hari ni. Sebab apa? Majoriti orang pergi KFC, McDonald's, betul? Tetapi, agak-agak lah, kalau dia buat iklan hari ni, anda tak pergi hari ni, bulan depan, 2 bulan lagi ke, mungkin kita pergi, betul lah? Disebabkan marketing yang dibuat. That's why, when we are talking about marketing, jangan harap result yang cepat. Kita boleh dapat result yang cepat kalau kita buat internet marketing. Tetapi, in general, marketing, dia boleh jadi result cepat dan boleh jadi result lambat. Okay? So, jangan harap cepat sangat. Okay? Jangan putus asa. Okay, baik. Terima kasih sebab yang live dengan saya, 50 orang. By the way, saya nak bagi tahu kepada anda. Okay, saya nak bagi tahu kepada anda yang seminar Final Evo akan dibuat pada 5 hari bulan 8. Sebelum kita continue kita punya topik hari ni, saya just nak bagi tahu seminar Final Evo akan dibuat pada 5 hari bulan 8 di di Utusan Malaysia di Kuala Lumpur. Alright. Tiket sangat-sangat limited dah. Dah ramai orang register, hampir 400 orang dah register, alhamdulillah. Alright, dan keep on coming. So that's why tiket selling fast. So saya amat sarankan, anjurkan kepada anda yang sedang melihat video ni, tolong datang ke Seminar Final Evo. Di situ kita akan share lebih banyak teknik dan taktik untuk bisnes online. Dan juga, alright, kalau anda datang seorang, saya anjurkan jangan datang seorang. Datang beramai-ramai, bawa satu kampung ke kita punya seminar. Sebab apa? Di seminar ni saya akan bongkarkan banyak tips, terutamanya untuk bisnes online. Kita akan cerita pasal gabungan internet marketing, Facebook Ads. Kita akan cerita mengenai Google Ads. Kita akan cerita mengenai website. Dan kita akan cerita pasal database marketing. Ini seminar Final Evo adalah seminar paling complete di Malaysia. Saya boleh jamin, paling complete di Malaysia mengenai internet marketing. Anda takkan jumpa di mana-mana seminar. This is the complete seminar yang ada dekat Malaysia untuk you belajar internet marketing. Macam mana you nak promote your business di online, kita akan cerita dalam seminar Final Evo. Alright, seminar Final Evo ni alhamdulillah telah melahirkan ramai orang berjaya so far. Dan saya amat yakin dalam seminar ni, kalau anda pergi ke seminar ni, anda join seminar ni, anda pun dengan izin Allah boleh berjaya. Sebab apa? Kita guna integrated marketing. Kita guna semua marketing online, Facebook, Google, website dan juga database marketing, integratekan dalam satu seminar ni. Anda faham, insyaAllah pasti akan meletup bisnes anda. That's why saya sarankan jangan datang seorang, datang beramai-ramai. Kalau dah datang seminar ni sebelum ni pun, datang sekali lagi. Sebab apa? Bila kita pergi sekali, kita tak tangkap sangat banyak sangat. That's why datang untuk recharge, satu. Nombor dua, ajak kawan-kawan yang lain untuk datang bersama. Sebab apa? Saya amat garanti, insyaAllah seminar ni is the best seminar ever dalam Malaysia untuk bercakap internet marketing. Alright? Dan kalau tak puas hati, boleh refund balik. Yes, saya akan bagi. Pergi ke kaunter, saya tak puas hati, nak ambil lah duit tu. Sebab apa? Saya nak bagi sebanyak-banyaknya kepada anda. Alright? Saya takkan ni. Sebab apa? Saya pun daripada Kota Baru untuk pergi ke KL. Tim saya daripada Kota Baru turun ke KL semata-mata untuk sampaikan ilmu ni. So that's why lepas habis live, pergi ke funnelevo.com dan subscribe. Ambil tiket sekarang supaya tiket tu, sebab tiket dah limited, ambil sekarang tiket tu. Hari ni buat keputusan. Okay? Alright. Baik. So kita pergi ke topik kita seterusnya. Alright? So topik yang seterusnya adalah, saya akan, wow, by the way, Tuan Firdaus Azizi, thank you very much sebab join kita punya live hari ni. Kita buat tengah hari ni live. Okay? Alright, thank you very much.
Dua kali datang memang best. Raimi dua kali datang Seminar Fun Evo. Terbaik. Okay. Raimi datang di mana Raimi lokasi? Boleh bagi tahu tak lokasi mana yang tuan datang? Nak free tiket Nur Kasih. Asyik-asyik free je. Bayarlah. Orang kadang-kadang dia tak appreciate knowledge free. Datang, bayar, duduk, dengar. Kalau boleh duduk depan ambil tiket VIP. Dengar satu-satu, tulis satu-satu, buat satu-satu. InsyaAllah, result pasti gempak. Ha, dengan izin Allah. Okay, baik, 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 baik. Okay, alright. So, sekarang ni, nak join Nur Hisham, boleh pergi ke funnelevo.com, alright. Dan boleh register di situ selepas pada live ini. Okay, baik. Al-Jufri, thank you very much, Jufri. JFI Creative. Bos JFI Creative. Selamat datang ke live kita, alright. Menara Tamu Haji, terbaik, terbaik, terbaik. Okay, Kedah bila nak mai buat? Princess Dia, Kedah tak ada mai dah. Kita tak buat ke Kedah lagi. Datang KL, saya datang kepada Kota Baru pergi KL tau. Team saya ramai-ramai, kita orang naik. Kita orang terpaksa travel 400 km nak pergi Kuala Lumpur semata-mata untuk memberi ilmu kepada anda. Kedah ada highway tau nak pergi KL. Kelantan tak ada highway. Kelantan ada jalan kampung satu, ada satu lagi highway melalui LPT. Tu pun sebelum sampai LPT, kita orang kena lalu jalan kampung dulu sebelum masuk LPT. Cabaran daripada Kelantan pergi KL lebih teruk daripada Kedah. So kalau orang Kedah tak boleh datang, jangan cerita nak berjaya lah. Susah nak berjaya kalau cabaran lokasi pun tak boleh nak halang, tak boleh nak hadapi. Okay, alright. Okay, insyaAllah. Baik, so saya akan jawab soalan-soalan yang dikemukakan kepada saya. Siapa yang ada soalan boleh tulis dekat bawah. Soalan kadang-kadang tak, merepek pun tak apa. Yang penting kita share knowledge. Alright, mereka yang live dengan saya, stay tuned. Sebab kalau anda tak ada soalan pun, mungkin soalan kawan-kawan anda akan reflect you punya business. Okay, alright. So that's why tulis soalan di bawah, saya akan jawab soalan-soalan anda. Bagi mereka yang dah tulis soalan saya di wall saya sebelum kita live, kalau anda live sekarang, tolong komen dekat bawah sekali lagi. Sebab mungkin terpaksa tak terbaca. Sebab banyak sangat soalan ni. Okay, baik. Soalan dia. Sekarang produk Kak Ana sedang promosi beli satu percuma satu selama 3 hari sampai harga kos. Niat nak memberi biar customer boleh dapatkan yang free tu pada saudara mara dan ramai lagi. Alright, so Kak Ana tanya soalan. Kak Ana bagi secara percuma produk Kak Ana. Bagus kan? Tip saya bagi tadi tu untuk percuma. Alright. Masalahnya adalah, Kak Ana, kalau Kak Ana beli satu percuma satu dengan harga modal, masalahnya adalah dia masalah di tempat orang nak beli tu. Okay, orang nak beli ni masalah ni, first time buyer ni. First time buyer ni kalau orang yang dah beli tak apa. First time buyer yang susah ni, then kalau kita keep on suruh dia beli dulu, then susah dia. Dia yang susah nak beli sebab apa? Dia tak percaya lagi. Melainkan dia dah percaya. So that's why saya bagi tahu, bagi kepada orang yang ada influence ni. Kawan-kawan kita ke, kalau ada influence tu. Kalau tak ada influence, tak semestinya artis. Bagi je kepada siapa, insyaAllah mereka akan keep on bercakap bagi pihak kita. Alright? So kita dapatkan, kalau dia tu tak ada influence yang banyak, dia bukan artis, dia tak ada follower yang ramai, tak apa, bagi kepada dia dengan syarat kita dapat testimoni daripada beliau. Alright? Testimoni ni kita boleh guna balik untuk kita punya marketing strategy. That's why kena bagi dulu. Okay? Alright. Sekarang bila orang PM, tapi bila kita reply senyap membisu, PM 4 kali dah Nani. Nani, boleh saya tahu tak Nani jual apa? Okay. Saya pun berhadapan dengan situasi tersebut, tetapi saya ada solution kepada masalah anda. Okay, alright. Nak dapat kualiti PM tu bagaimana sih bu? Memang kena try and error dulu ke, adjust setting sampai dapat? Nani nak tanya, Nani jual apa dulu? First thing first. Alright. So, mereka yang 50 orang live dengan saya, thank you very much for live. Alright. So, macam mana kita nak counter orang yang bila kita PM, dia senyap? Okay. Macam mana kita nak counter orang yang bila kita PM, dia senyap? Okay. Alright. So, jual kowe. Orang dah beli produk, then lepas tu minta resipi. Macam mana tu? Okay. Orang minta resipi. Okay. Saya jawab Nani dulu. Nani jual kowe. So masalah ni masalah yang sama dengan orang lain. So pertama sekali, apabila anda buat iklan dekat media sosial atau di mana-mana saja di iklan di internet, anda kena faham satu perkara. Orang yang PM anda, mereka dah sedia ada masalah yang nak diselesaikan. Faham? Orang beli barang kita sebab apa? Sebab mereka ada masalah. Okay. Alright. Mereka ada masalah. Okay. So, macam mana kita nak tangani masalah ni?
Orang ada masalah, dia dah PM kita, lepas tu senyap. Okay. So, saya amat yakin 50 orang yang live dengan saya sekarang ni, semua nak tahu, betul tak? So, that's why saya nak minta tolong, boleh tak? 50 orang yang live dengan saya, saya minta tolong sangat-sangat. Boleh tak? Klik share supaya lebih ramai orang live dengan kita. Boleh tak? Bantu saya untuk lebih ramai orang tengok live kita sekarang. Walaupun tengah hari ni, boleh tak bantu saya? Klik share je. Janganlah berat sangat tangan tu. Bantu je. Supaya apa? Supaya ilmu ni boleh sampaikan. Bayangkan, kalau anda klik share, tiba-tiba ada seorang hamba Allah datang tengok live ni dan dia dapat jawapan macam mana nak follow akan semua. Dan lepas dia guna tips ni, dia punya income naik. Dia boleh bagi kepada husband, boleh bagi kepada isteri, anak-anak, keluarga. Dia boleh dapat staff lagi banyak. Bayangkan pahala anda. Subhanallah. Dengan hanya a click of button share tu, basically anda dah menolong ramai orang untuk berjaya dalam dia punya bisnes. That's why, click je. Bantu. Bantu kawan-kawan yang lain. Kalau tak nak bantu saya sekalipun, bantu kawan-kawan yang lain untuk menyebarbaikan ilmu ni. Boleh-boleh? Alright? So, saya akan jawab macam mana untuk... Thank you very much sebab yang dah share. Right? Kalau dah share, komen kat bawah dan ataupun dah share. Thank you very much. Okay, macam mana kita nak jawab soalan ni? Baik. Orang yang komen dekat kita, yang contact kita, basically mereka ada masalah tau yang nak diselesaikan. Mereka ada masalah yang nak diselesaikan dengan produk kita. So that's why, saya pun menghadapi masalah ni. Orang tak nak reply saya punya PM. Right? So disebabkan tu, kami buat satu cara lain. Right? So kami akan buat pertama, kami akan tulis, ni dah banyak kali saya sebut. Alright? Dah banyak kali. Kalau tengok live saya, saya akan guna ayat ni. Ayat dia adalah, tulis kat bawah ayat ni, kenapa senyap je, lepas tu letak smiley sedih. Itu yang pertama. Kalau anda ada berhadapan dengan orang yang senyap, tidak reply anda punya PM dan juga WhatsApp. Okay? Alright? So, komen kat bawah, kenapa senyap je? Okay? So, tips je, pertama adalah kenapa senyap je. Boleh-boleh? Alright. Tips yang kedua adalah, bagaimana untuk anda counter orang-orang macam ni adalah, okay? Macam mana untuk anda counter orang macam ni adalah dengan cara, dengan cara apa? Dengan cara anda buat, ni yang saya buat lah. Kalau saya tak buat, saya tak cerita. Dengan cara anda bagi tahu tak apalah, anda dah follow banyak kali ni tapi orang belum lagi reply. So anda just bagi tahu macam ni, tak apalah kak, tak apalah bang, tak apalah tuan, tak apalah sis. Saya sebenarnya betul-betul nak bantu sis, nak bantu tuan, nak bantu kakak, nak bantu abang. Tapi abang tak reply mesej saya. Tak apalah. Tetapi saya betul-betul nak bantu, saya bagi satu artikel untuk dibaca. Okay, artikel saya tahu abang, akak, cik puan, sis contact saya sebab ada masalah. Garisan dia. Masalah apa? Masalah air kotor. Tuan, sis contact saya sebab ada masalah jerawat. Sebab macam mana kita tahu dia ada masalah tu? Sebab dia contact disebabkan iklan kita, betul tak? Iklan kita kata apa? Ada masalah jerawat ke apa? So kalau iklan kita menjurus kepada masalah jerawat, orang contact kita, kita beritahu lah, saya betul-betul nak tolong akak tapi akak senyap. Tak apalah. Saya tahu akak ada masalah jerawat, saya bagi satu artikel percuma ni pada akak untuk akak baca artikel ni. Alright? So kalau akak rasa bagus, akak reply lah mesej saya. Ha, macam tu. Nampak tak? Apa yang saya buat ni, apabila kami praktik dekat saya punya company, ya, orang reply lepas tu. Orang yang tak pernah reply kita punya mesej. Ada yang satu tu, kami follow up panjang gila. Lama gila kami follow up. Semua jenis follow up kami dah guna. Tapi dia tak reply. Nampak tak? Sebab apa dia tak reply? Sebab orang ni, dia rasa macam dia nak jual. Orang seller ni nak jual pada dia. That's why dia jadi menyampah, serabut gila lah dengan dia ni. Right? Asyik-asyik nak jual. That's why, apabila kami tukar approach, last kali kami buat kami dah penat lah. So kami buat, tak apalah kak, tak apalah bang, tak apalah sis. Kami betul-betul nak bantu. Tapi abang akak tak reply pun mesej saya. That's why, saya betul-betul nak bantu akak selesaikan masalah ni. Masalah apa? Anda tahulah masalah apa kan? Bawah tu anda bagi tahu, saya ada satu artikel untuk bantu abang akak. Kalau baca, reply lah email ni, mesej ni. Macam tu. Okay? So dia klik, dia akan pergi ke blog. That's why sangat penting anda join ke seminar Funnel Evo. Sebab dalam seminar Funnel Evo ni, saya cerita macam mana nak buat website anda
website bisnes anda, saya akan terangkan dalam seminar Funnel Evo. That's why anda kena datang seminar Funnel Evo. Alright, 5 hari bulan 8 ni, daftar sekarang. Jangan tak daftar. Okay, dalam seminar Funnel Evo saya akan ceritakan macam mana nak buat website dengan kos RM100, 5 minit je nak siap satu website. 5 minit je. 5 minit, subhanallah. Senang gila. Alright? Dalam seminar Funnel Evo saya akan ceritakan. So, apabila orang tu tak boleh nak ni, orang tu terus tak reply kita punya message, alright? Orang tak reply message kita, bagi content kepada dia. Tak apalah kak, tak nak ni, tapi saya tahu saya nak bantu akak, saya betul-betul committed nak bantu akak, selesaikan masalah apa dia kan. And then, ni link dia. Bagi link untuk content yang anda dah buat dekat website anda, okay? Alright? Content yang anda buat dekat website anda tu, anda letak content tu supaya orang baca. Lepas tu, 2-3 hari lepas tu, contact balik. Assalamualaikum kak, dah baca ke belum content tu? Kalau dia belum lagi reply, bagi content kedua dalam website kita. Oh akak, sampai hati akak tak reply lagi. Saya dah bagi content yang pertama, tak apalah kak. Saya betul-betul nak tolong akak ni. Ini content kedua untuk selesaikan masalah akak. Anda bagi lagi konten yang seterusnya untuk dia baca. Faham tak? Bila dia dah baca konten tu, lambat laun, dengan izin Allah, anda dah memberi sebanyak-banyaknya, Allah pun dah kata, bila engkau bagi satu, aku bagi 10. Bila anda dah bagi kepada satu customer, anda bagi konten tu, anda bagi lagi 2 kali dia senyap, kali 3 dengan izin Allah, dia mesti reply. Sebab apa? Dia dah dapat sesuatu daripada anda. Dia tak rasa anda ni nak jual je pada dia. Dia akan rasa anda ni nak bantu dia. Faham ke tak? So that's why keep on giving, ladies and gentlemen. Don't stop. Never give up. Okay? Alright? Bye. Ada soalan lagi? Nani, ya betul. 5 minit dapat website. Senang, izin Allah. Website ni ada, website ni kalau anda, saya cerita sikit macam mana nak buat website. Very simple. 5 minutes you can get your own website. Sebab apa saya cerita ni? Sebab saya buat. Right? Saya bukan cerita je sebab saya buat. Alright? Macam mana nak buat? Pertama sekali anda kena ada domain dan hosting. Domain dan hosting anda boleh pergi ke mana-mana website, domain dan hosting provider. You just buy over there. Right? The moment you buy, you bought it. And then you have a link. Ladies and gentlemen. Link tu, dia akan pergi ke one website. Which is, kalau orang buat website, they call it as control panel. Kalau shared hosting. You go to control panel, you click website which is I recommend you all. Saya cakap bahasa Inggeris sikit. Kita nak pergi ke Asia, so that's why I kena cakap bahasa Inggeris. Saya pun tak reti cakap bahasa Inggeris, tapi saya push diri sendiri cakap bahasa Inggeris sekarang ni. Okay, you go over there, you find website which is WordPress. I suggest you to build your website using WordPress. Okay, kalau tak faham bahasa Inggeris, tulis kat bawah. Tak faham bahasa Inggeris ataupun saya cakap berterabur, tulis kat bawah saya cakap berterabur. Anyway, saya nak praktis juga. Orang menyampah ke tak, saya duduk kampung tuan dan puan. Saya duduk Pasir Putih, Kelantan. Even saya sekarang ni dekat Kota Baru, sedang live ni. Saya orang kampung. That's why I need to practice English. Alright? So, you go to control panel. You click WordPress. I suggest you to build your website using WordPress. You click over there. Alright, the moment you click, they will ask you username password to create username password. Then voila, your website is ready. Within 5 minutes, you can get your own website. That's why kalau anda datang ke seminar Funnel Evo, saya akan ceritakan lagi detail macam mana nak pilih domain name, macam mana hosting, macam mana nak pilih. Alright, dan sebagainya. Alright, baik, insyaAllah. Okay, subhanallah, saya punya laptop, saya punya ni habis bateri lah pula. Allah, tak boleh nak tengok pula orang komen. Okay, alright, anyway, saya kena buka dekat sini lah kot. Okay, alright, anyway, kita dah sejam kita ni. Alamak, saya tak boleh nak tengok komen anda lah. Alright, sebab sini, ini rakaman ni. So, dekat sini saya kena boleh baca komen anda. Alright, so anyway, tak apa. Alright, so saya just nak, saya harapkan yang live dengan saya sekarang ni, anda, kita boleh datang ke 5 bulan 8 di Seminar Funnel Evo di Bangunan Utusan Kuala Lumpur. Alright, dan kita jumpa dekat sana, kita akan belajar bersama, tegur saya dekat sana insyaAllah. Alright, pergi daftar sekarang di seminarfunnelevo.com as funnelevo.com, daftar sekarang, selepas saja live ni, jangan buat kerja lain, daftar. Kalau dah pergi, daftar sikit lagi. Kalau dah pergi, ajak kawan-kawan yang lain satu kampung untuk datang dan belajar seminar Funnel Evo. Saya amat guarantee seminar ni adalah seminar paling rare dekat Malaysia sebab kita gabungkan everything, every single thing
about internet marketing dalam satu seminar, which is from 9 a.m. till 11 p.m. dalam satu hari, satu hari suntuk sampai 11 malam, insyaAllah. Okay, kita akan cover Facebook marketing, Google marketing, website marketing, which is SEO. Dan kita akan cover email, kita akan cover database marketing. So, jemput datang, alright, insyaAllah, kepada anda semua. Alright, by the way, saya tak boleh nak tengok dah anda punya soalan-soalan, tapi keep on tulis kat bawah, saya akan baca soalan-soalan anda lepas ni, selepas saya charge telefon saya. Alright, anyway, sebelum kita berakhir, klik share supaya lebih ramai kawan-kawan kita dapat tengok video ni walaupun dah tak ada live. Alright, insyaAllah hari ni adalah perjuangan, esok adalah pengharapan, lusa adalah kemenangan kita semua. Right, jumpa anda di Angkasa Kejayaan. Itu sahaja seminar kita punya live hari ni. Selamat berbuka. Semoga anda dimurahkan rezeki semudah-mudahnya, dipermudahkan urusan semudah-mudahnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagi.